Di dalam diri ini, seolah-olah ada syaitan yang merasuk apabila saya melihat istri saya ditarik rambutnya oleh anak perempuan saya sendiri. Dan saya, untuk pertama kalinya dalam 40 tahun menatangnya bagai minyak yang penuh, telah menampar pipi anak perempuan saya itu. Di penghujung episode yang mendukacitakan ini, saya telah menghalau anak perempuan saya dari rumah. Selama 65 tahun saya hidup, tidak pernah sekalipun saya meninggikan suara kepada sesiapa. Saya hidup dengan penuh berhati-hati. Sampaikan terpijak batu kerikil di jalanan pun saya risau. Namun, situasi gila ini yang membuatkan saya naik tangan kepada anak tunggal saya. Adakah saya telah melakukan perkara yang betul? Semua kejadian yang sukar dipercayai ini bermula pada suatu hari, 6 bulan yang lalu, apabila saya, yang sedang meronta-ronta dalam kesunyian yang amat sangat, bertemu dengan seorang wanita yang hadir ibarat seberkas cahaya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Haji Rahman, tahun ini saya berumur 65 tahun. 5 tahun yang lalu, setelah istri yang menemani hidup saya selama 40 tahun meninggal dunia akibat penyakit kronik, masa seolah-olah terhenti. Hidup saya ibarat jam bandul usang yang sudah rosak. Anak perempuan saya, Aisyah, sudah pun berkahwin dan berpindah keluar. Dia sibuk membina keluarganya sendiri, jadi dia tidak punya banyak masa untuk mempedulikan ayahnya yang sudah tua ini. Pada mulanya, saya sangka saya akan baik-baik sahaja. Tetapi semakin masa berlalu, kesunyian mula menjalar dan menguasai setiap sudut hidup saya ibarat kulat yang gelap dan lembab. Setiap hari, tepat jam 5 pagi, mata saya pasti terbuka. Semasa arwah istri masih hidup, ada kehangatan nafasnya di sebelah saya. Kini, jika saya menghulurkan tangan ke ruang sebelahnya, hanya kedinginan yang menyapa. Kedinginan itu seolah-olah meramalkan sisa hidup saya. Setiap pagi, saya memulakan hari dengan perasaan jantung yang seakan-akan luruh ke lantai. Apabila saya pergi ke ruang tamu dan menghidupkan televisi, orang di skrin ketawa dan bergurau, tetapi tidak ada sekelumit senyuman pun yang terukir di bibir saya. Duduk termenung di sofa melihat masa berlalu, kesunyian rumah yang kosong ini benar-benar memekakkan telinga saya. Apabila saya membuka peti sejuk, saya melihat bekas-bekas berisi acar buah dan sambal tempoyak yang dibuat oleh arwah istri semasa hayatnya. Apabila saya menghidangkan makanan untuk makan seorang diri, bunyi sudu dan pinggan yang berlaga bergema dengan sangat kuat. Bunyi itu terlalu sunyi, sehingga kan banyak hari saya meletakkan sudu kembali tanpa mampu menghabiskan walau separuh makanan. Saya takut akan ketibaan malam. Apabila saya melihat cahaya terang dari rumah jiran-jiran di luar tingkap yang gelap, dada saya terasa ngilu memikirkan bagaimana keluarga mereka sedang berkumpul dan berbual mesra di bawah cahaya itu. Saya sering membiarkan lampu ruang tamu menyala, menjadikan bunyi TV yang tidak bermakna sebagai musik latar, lalu tertidur dalam keadaan meringkuk di atas sofa. Ini karena berbaring sendirian di katil yang luas membuatkan saya berasa terlalu berat untuk menanggung kekosongan yang amat besar itu. Sebulan sekali atau 2 kali, Aisyah akan singgah ke rumah membawa cucu lelaki saya. Waktu itulah satu-satunya saat di mana saya berasa saya masih hidup. Tetapi selepas Aisyah pulang, kesunyian yang melanda menghimpit saya berkali ganda lebih berat berbanding sebelumnya. Abah, jaga makan minum ya, nanti Aisyah datang lagi. Meninggalkan kata-kata itu, saya merenung pintu rumah yang tertutup rapat. Berdiri kaku di situ untuk masa yang lama dengan perasaan menjadi yatim piatu kembali. Saya tidak mau menjadi beban kepadanya, jadi saya sering berkata, "Tak apa, Abah sihat je." Tetapi hakikatnya, setiap hari saya menahan rindu, ingin meneleponnya berkali-kali sekadar untuk mendengar suaranya. Pada suatu hari, ketika saya hanya bernafas tanpa sebarang harapan, satu-satunya kawan baik saya, Rosli, menelepon saya. "Rahman, kau nih kalau terus macam nih boleh mati kejung. Pergilah belajar apa-apa. Kat pusat community itu ada kelas seni craft kayu untuk orang-orang pencen. Jomlah pergi tengok." Pada mulanya saya menolak keras. Saya beri alasan, umur begini buat apa nak belajar benda baru? Lebih baik duduk diam-diam kat rumah. Tetapi Rosli berkeras. "Hish kau nih, bila tangan tuh pegang kayu, buat sesuatu, hilanglah sikit fikir yang bukan-bukan. Aku dah daftarkan nama kau.
Esok kau wajib datang. Keesokan harinya, tewas dengan desakan Rosli, saya mengheret langkah yang berat ke pusat community. Sebaik sahaja saya membuka pintu kelas craft kayu, bau habuk papan menyapa hidung. Bersama-sama pemandangan sedozen warga emas yang sedang membuat sesuatu dengan tangan yang kekok. Saya duduk di sudut dengan rasa canggung, tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Tepat pada waktu itu. Encik baru pertama kali datang ya? Boleh saya bantu? Saya mengangkat wajah, dan seorang wanita dengan senyuman yang berseri-seri berdiri di hadapan saya. Usianya nampak melepasi 60 tahun. Tetapi matanya yang jernih dan riak wajahnya yang segar seolah-olah tidak dimamah usia. Beliau ialah Puan Rohana. Suaranya sehangat mentari pagi, dan pada saat itu, saya dapat merasakan satu riak kecil terhasil di dalam masa saya yang telah terhenti. Beliau memegang tangan saya yang kekok dengan lembut, mengajar saya cara menggunakan ketam kayu. Sentuhan tangannya yang lembut membuatkan wajah saya merona merah tanpa disedari. Itulah kali pertama dalam masa 5 tahun saya merasakan kehangatan sentuhan seorang wanita selain arwah istri saya. Dalam perjalanan pulang ke rumah hari itu, pikiran saya dipenuhi dengan senyuman dan suaranya. Dan untuk pertama kalinya dalam 5 tahun, saya menantikan hari esok. Satu warna kecil, tetapi sangat jelas, mula mewarnai kehidupan saya yang sebelum ini kelabu pudar. Jika Anda menyukai kisah ini setakat ini, teruskan membaca kisah kehidupan kedua saya yang bakal terbentang. Kelas craft kayu yang bermula itu seolah-olah menjadi titisan warna cat air yang meresap ke dalam rutin harian saya yang kelam. 2 kali seminggu, pada pagi Selasa dan Kamis, saya mendapati diri saya menanti-nantikan masa tersebut. Buat pertama kalinya dalam tempoh 5 tahun, saya menemui semula emosi yang dipanggil menunggu. Setiap kali saya membuka pintu kelas, mata saya secara semula jadi akan mencari Puan Rohana. Beliau sering duduk di tepi tingkap, melihatnya fokus melakukan sesuatu di bawah sinaran matahari pagi. Pemandangan itu ibarat sebuah lukisan yang indah. Saya memang tiada bakat dalam craft kayu. Tangan saya yang seumur hidup hanya memegang pen terlalu kekok dan kasar untuk mengendalikan kayu. Gergajian saya sengit benget, dan walau bagaimana kuat pun saya menggosok kertas pasir, permukaan kayu tetap kasar. Walaupun Cikgu mengajar, ia hanya masuk telinga kanan dan keluar telinga kiri. Tangan saya langsung tidak dapat mengikut. Satu-satunya orang yang menyelamatkan saya ialah Puan Rohana. Beliau selalu menghampiri saya dan berkata dengan lembut, "Haji Rahman, bukan macam tu caranya. Kalau letak tenaga banyak sangat, rosak kayu tu nanti." Pernah sekali, ketika saya sedang membuat pemegang pensel kecil, saya tersilap potong kepingan kayu. Saya berasa sangat kecewa. Dengan perasaan putus asa, saya terduduk di kerusi. Puan Rohana menjenguk ke meja kerja saya, lalu berkata, "Wah, ni pun ada gaya dan seninya yang tersendiri." "Seni apanya?" "Habis sengat sebelah saya potong," balas saya dengan ketawa sumbang. Beliau mengambil kepingan kayu yang tersilap potong itu dari tangan saya, membelek-belek dan mencantumkannya. "Tengok nih, kalau kita asahkan sikit belah sini, lepas tu cantum macam nih. Nampak macam rekaan seni asimetri, kan? Kadang-kadang yang tak sempurna itulah yang buat ia lebih istimewa." Ya Allah, dengan hanya satu ayat daripadanya, kepingan kayu yang saya anggap sebagai produk gagal mula kelihatan seperti sesuatu yang benar-benar istimewa. Beliau adalah orang yang sebegitu. Seorang yang mampu membalut kesilapan orang lain dengan pandangan yang hangat, memberikan makna yang baharu. Selepas kelas, kami selalu minum kopi di sebuah kopitiam kecil di tingkat bawah bangunan community itu. Pada mulanya, kami minum bertiga bersama Rosli. Tetapi Rosli yang cepat tangkap itu perlahan-lahan mula memberi alasan untuk mengundurkan diri. Dalam ruang yang pada awalnya canggung antara kami berdua, sungguh menakjubkan betapa banyaknya perkara yang kami bualkan. Beliau bercerita bahwa suaminya meninggal dunia 10 tahun yang lalu, dan sejak itu beliau menyerah hidup dengan membuka sebuah tapak semayan dan kedai bunga kecil. Mula-mula rasa macam langit nak runtuh. Hakikat bahwa tak ada lagi orang di dunia ini yang nak dengar cerita saya jauh lebih menakutkan daripada hakikat bahwa suami saya dah tak ada, katanya. Mendengar kata-katanya, saya mengangguk perlahan. Saya sangat faham karena saya juga merasakannya. Selepas istri saya pergi,
Semua cerita saya hilang destinasinya, hanya berputar di dalam diri dan hilang perlahan-lahan. Bagi saya, waktu malam yang paling perit, saya perlahan-lahan membuka mulut. Bila makan sorang-sorang, lepak di ruang tamu yang bergelap, saya rasa macam saya satu-satunya manusia yang ditinggalkan di dunia nih. Mendengar kata-kata saya, Puan Rohana memandang tepat ke mata saya tanpa sebarang kata. Dalam pandangannya itu, seolah-olah tersirat pemahaman dan simpati yang mendalam, seolah-olah dia berkata, "Saya faham perasaan tuh, sebab tulah saya bela bunga," katanya. Walaupun tumbuhan ini tak boleh bercakap, bila kita siram air dan bagi cahaya matahari, ia akan bertunas dan berbunga. Saya rasa saya bertahan dari hari ke hari dengan bergantung kepada tenaga hayat kecil mereka. Semakin banyak saya berbual dengannya, saya dapat merasakan bongkah ais kesunyian yang membeku padat di dalam diri saya perlahan-lahan mencair. Beliau tidak menyelongkar luka saya atau memberikan kata-kata pujukan yang kosong. Beliau sekadar meluahkan kisahnya sendiri dengan tenang, perlahan-lahan menutupi luka saya. Seolah-olah beliau memberitahu, awak bukan seorang yang menderita. Saya pun menderita. Sejak hari itu, nomor teleponnya tersimpan di dalam telepon bimbit saya. Walaupun pada hari tiada kelas, kami kadang-kadang bertukar message bertanya kabar. Cuaca cantik hari ini, sesuai untuk berjalan. Dah makan tengah hari? Jangan sampai biarkan perut kosong. Message-message biasa seperti ini, bagi saya, merupakan obat penawar yang jauh lebih hebat daripada ayat-ayat puitis yang panjang. Fakta bahwa ada seseorang yang memikirkan tentang saya, sudah cukup memberi saya kekuatan untuk meneruskan hidup. Pada satu hari Khamis selepas kelas, saya pulang dengan satu perasaan teruja yang tidak dapat digambarkan. Senyuman Puan Rohana hari itu terngiang-ngiang di pikiran saya sepanjang petang. Menjelang waktu malam, ketika saya sedang makan malam sendirian, tiba-tiba saya terfikir, adakah beliau juga sedang makan malam bersendirian sekarang? Adakah beliau berasa sunyi? Apa lauk yang dia makan malam ini? Saya tanpa sadar mula mengambil berat tentang rutin hariannya. Tiba-tiba, tanpa berpikir panjang, saya mengambil telepon dan menghantar message kepadanya. Dah makan malam, selepas menekan butang hantar, barulah saya tersedar. Bukankah ini terlalu nampak sangat niat saya? Tetapi tidak sampai beberapa menit balasan masuk. Belum, baru je tutup kedai bunga dan nak masuk rumah. Tuan Haji pula. Sambil merasakan jantung saya berdegup kencang, saya cepat-cepat membalas, "Kalau Puan tak keberatan, sudikah Puan makan malam bersama saya? Ini mungkin saat yang paling berani dalam hidup saya." Menunggu balasannya terasa seperti berjam-jam lamanya. Beberapa saat kemudian, apabila balasan boleh, "Kita nak makan di mana?" Masuk. Saya tanpa sadar melompat dari sofa dan menggenggam tangan seperti seorang panglima yang baru memenangi peperangan. Kami berjumpa di sebuah restoran Melayu yang kecil di kawasan kejiranan kami. Sepanjang kami duduk bertentangan dan makan bersama, saya tidak berani menatap wajahnya dengan betul. Tetapi hakikat bahwa kami sedang berkongsi hidangan makan malam, sudah cukup untuk membuatkan dada saya sesak dengan rasa gembira. Inilah kali pertama dalam masa 5 tahun, duduk berhadapan dengan seseorang di meja makan, berkongsi hidangan yang panas. Hari itu saya berjaya menghabiskan 2 pinggan nasi. Dalam perjalanan menghantarnya pulang, melihat bayang-bayang kami berdampingan di bawah cahaya lampu jalan, saya terfikir, kalau dengan orang ini, sisa hidup aku mungkin akan baik-baik sahaja. Sebaik sahaja memikirkan hal itu, jantung saya yang telah lama berhenti kembali berdegup kencang. Bercakap tentang cinta pada usia senja mungkin memerlukan keberanian yang jauh lebih besar berbanding sewaktu usia muda. Kita sudah pun merasai pedihnya perpisahan, dan dengan parut kehidupan yang telah menutup pintu hati kita, untuk kembali membuka hati kepada seseorang adalah satu perkara yang menakutkan. Walau bagaimanapun, di sebalik ketakutan itu, kehangatan kecil yang ditemui di penghujung kesunyian boleh memberi kita kekuatan untuk mengatasi segalanya. Dan pada hari itu, saya melihat kehangatan tersebut pada Puan Rohana. Malam itu selepas pulang ke rumah, saya tidak dapat melelapkan mata. Merenung senyumannya yang terbayang di Sailing, saya sadar saya perlu membuat keputusan yang penting. Adakah saya mau kekal sebagai kawan biasa?
atau mempertaruhkan sisa hidup saya untuk melangkah selangkah lagi ke hadapan? Dan keputusan inilah yang akhirnya tanpa saya sadari, akan menjadikan istri saya kelak ditarik rambutnya oleh anak perempuan saya, dan saya menampar pipi anak perempuan saya. Saya langsung tidak menyangka ia akan terjadi pada waktu itu. Selepas makan malam pada hari itu, hubungan saya dan Puan Rohana menjadi sangat rapat. Berjumpa 2 kali seminggu di kelas kraft kayu mula terasa tidak mencukupi. Kami mula berjanji untuk berjumpa pada hari-hari yang tidak ada kelas. Kami berjalan-jalan bersama di Taman Rekreasi Tasik, menonton film yang baru ditayangkan, dan kadang-kadang saya memandu kereta ke pinggir bandar sekadar untuk mengambil angin. Masa yang dihabiskan bersama beliau sentiasa terasa hangat dan selesa. Seperti seseorang yang telah kenal lama, kami tidak berasa kekok walaupun tidak bersuara. Kami seolah-olah boleh membaca hati masing-masing hanya melalui pandangan mata. Saya menemui sisi baharu Puan Rohana setiap kali berjumpa dengannya. Apabila mengendalikan bunga, beliau adalah seorang pakar yang sangat serius dan bersemangat. Tetapi apabila melihat tumbuhan liar kecil di tepi jalan, beliau mempunyai jiwa murni seorang gadis kecil yang gembira bukan kepalang. Kadangkala beliau menjadi rakan hidup yang kuat yang memahami beratnya beban waktu dan kesunyian yang saya alami. Dan kadangkala apabila saya tersalah jalan ketika memandu, beliau menjadi wanita komel yang panik dan bergantung pada saya. Pelbagai sisi dirinya itu semakin menawan hati saya. Kehidupan saya kini terbahagi secara jelas kepada sebelum dan selepas bertemunya. Tiada lagi saya terjaga awal pagi karena kedinginan malam. Tiada lagi saya menangis seorang diri sambil makan. Apabila saya bangun pagi, saya tersenyum memikirkan message selamat pagi yang akan saya hantarkan kepadanya. Pada waktu malam, saya tertidur lena sambil mengingati perbualan telepon kami. Selepas lebih kurang sebulan, pada suatu hari ketika cuaca sangat cantik, kami pergi mendaki bukit di pinggir bandar. Sesampainya di puncak memandang pemandangan yang menghijau indah di bawah kaki kami, tiba-tiba satu pikiran melintas di kepala saya. Saya mahu melihat pemandangan indah ini bersamanya tahun hadapan dan tahun-tahun yang seterusnya. Pada saat itu, satu keputusan teguh terbina di dalam hati saya. Dalam perjalanan turun dari bukit, saya coba menenangkan debaran di dada dan berhati-hati membuka mulut. "Rohana." "Ya, Abang Rahman," balasnya sambil tersenyum cerah sambil menoleh ke arah saya. Kami mula memanggil satu sama lain dengan lebih mesra. Melihat senyuman itu, tiba-tiba tekak saya terasa tersekat. Saya ada sesuatu nak cakap. Kami singgah di sebuah warung kecil di kaki bukit. Dengan segelas teh panas di hadapan kami, saya teragak-agak untuk beberapa ketika. Saya takut, jika saya luahkan kata-kata ini, beliau mungkin akan berasa terbeban dan menjauhkan diri daripada saya. Tetapi kini, saya tidak mampu lagi menyembunyikan perasaan saya. "Rohana, bulan lepas, buat pertama kalinya dalam 5 tahun, saya rasa saya betul-betul hidup. Lepas berjumpa awak, masa saya yang terhenti mula berdetak kembali. Suara saya kedengaran sedikit menggeletar. Rohana merenung mata saya dalam-dalam tanpa sebarang bicara. Saya tahu ini permintaan yang mungkin melampau. Tetapi saya mahu habiskan sisa hidup saya bersama awak. Sudikah awak berkahwin dengan saya?" Sebaik sahaja saya meluahkan kata-kata itu, jantung saya berdegup kencang seolah-olah mahu meletup. Semua bunyi di dalam warung itu seakan hilang, yang kedengaran hanyalah bunyi jantung saya dan deruan nafas Rohana. Matanya terbeliak besar tanda terkejut. Untuk seketika, tiada kata yang terucap. Kesunyian singkat itu terasa seperti selamanya bagi saya. Tapak tangan saya berpeluh basah karena bimbang akan ditolak. Tepat pada waktu itu, setitis air mata mengalir dari tubir matanya. Dan dengan senyuman yang paling indah di dunia, dia mengangguk. "Ya, Abang Rahman, saya pun nak macam tu." Apabila saya mendengar jawabannya, saya rasa seperti saya telah menakluk seluruh dunia. Kami duduk di situ memegang tangan masing-masing, menangis dan ketawa untuk masa yang lama. Hari itu akan sentiasa dikenang sebagai hari yang paling bahagia dalam hidup saya. Kami tidak gopoh dalam urusan perkahwinan. Kami merasakan bahwa mengesahkan perasaan masing-masing pada saat ini jauh lebih penting daripada majelis persandingan yang besar.
Kami memutuskan untuk memaklumkan kepada anak masing-masing dan hanya mengadakan majelis nikah dan kenduri makan doa selamat yang ringkas. Dengan perasaan gemetar, saya menelepon anak saya, Aisyah. Aisyah, Abah nih. Ya, Abah. Kenapa? Suara anak saya kedengaran endah tak endah seperti biasa. Abah ada benda sikit nak cakap. Hujung minggu nih boleh kita jumpa sekejap? Pasal apa nih, Bah? Aisyah sibuklah, cakap jela dalam telepon. Saya teragak-agak sebentar, menarik nafas dalam-dalam dan berkata, Abah nak kahwin lagi. Talian telepon menjadi sunyi sepi, terlalu sunyi dan lama, sehingga kan saya sangka panggilan telah terputus. Abah, suara Aisyah yang kedengaran selepas itu sedingin ais. Abah dah hilang akal ke? Baru berapa tahun mak meninggal? Aisyah, siapa perempuan tuh? Pisau cukur mana yang nak kikis duit Abah nih? Dia cuma nak duit pencen dan rumah Abah jetu kan? Suara anak saya menikam tajam telinga saya. Saya coba menjelaskan bahwa Rohana bukan orang yang sebegitu, dan dia pasti akan menyukainya jika berjumpa dengannya. Tetapi Aisyah enggan mendengar. Aisyah takkan pernah terima. Abah, tolonglah sedar diri sikit. Aisyah menjerit sepihak sebelum terus mematikan panggilan. Bunyi tut-tut-tut yang dingin bergema di telinga saya. Saya berdiri kaku dengan telepon bimbit di tangan. Suara dingin Aisyah seolah-olah melontarkan bayang gelap ke atas masa depan bahagia yang saya impikan bersama Rohana. Kebahagiaan kedua saya yang sukar dicari ini, belum sempat bermula, telah pun melanggar tembok besar bantahan keras daripada anak yang paling saya sayangi. Adakah saya mampu melepasi tembok ini? Dan pada waktu itu, saya tidak menyadari langsung bahwa ini hanyalah permulaan kepada ribut besar yang akan melanda. Walaupun mendapat bantahan keras daripada Aisyah, saya dan Rohana melangsungkan majelis pernikahan ringkas kami di pejabat agama seperti yang dirancang. Hanya kawan baik saya Rosli, adik perempuan Rohana dan suaminya, serta beberapa kenalan rapat yang hadir. Selepas itu kami mengadakan makan-makan ringkas di sebuah restoran. Aisyah langsung tidak memunculkan diri. Melihat tempat duduk anak saya yang kosong, hati saya terguris pedih, tetapi saya coba mengendahkannya. Saya mahu percaya bahwa suatu hari nanti, Aisyah akan faham isi hati saya. Malam itu, kami menghias rumah sewa flat kecil yang didiami Rohana sebagai rumah pengantin kami. Walaupun rumah itu lebih kecil dan usang berbanding rumah teres saya, sentuhan tangannya menjadikan rumah itu selesa dan hangat. Pasu-pasu pokok di sekeliling ruang tamu, dan lukisan-lukisan komel yang digantung di dinding menghidupkan suasana rumah. Abang, penat tak? Panggilannya sebagai abang, membuatkan saya berasa canggung, namun pada masa yang sama dada saya penuh dengan rasa bahagia. Tak, abang tak penat pun. Berada dengan sayang, mana ada istilah penat. Kami berpandangan dan ketawa seperti kanak-kanak, canggung dan malu-malu, tetapi pada masa yang sama berasa sangat bahagia seolah-olah memiliki seluruh dunia. Malam itu kami sah menjadi suami istri. Mengalami malam pertama sekali lagi pada usia pertengahan 60, memberikan makna yang sama sekali berbeza berbanding sewaktu zaman muda. Ia bukan sekadar penyatuan fisikal semata-mata, sebaliknya satu proses penyembuhan untuk membalut luka dan kesunyian yang mendalam antara satu sama lain. Melalui dirinya, saya menemui semula sisi kelelakian saya yang saya lupakan selama 5 tahun, dan melaluinya, beliau kembali menjadi seorang wanita yang dicintai. Namun, tepat pada saat itu, saya melalui satu pengalaman mengejutkan yang tidak pernah saya alami seumur hidup. Rohana istri saya adalah seorang wanita yang jauh lebih gairah dan bertenaga daripada apa yang saya bayangkan. Berbeza dengan penampilan luarannya yang lemah lembut dan tenang dalam menzahirkan cinta, beliau sangat jujur dan agresif berbanding orang muda. Pada mulanya, saya agak terkejut dengan sikapnya itu. Tetapi tidak lama kemudian, saya juga terhanyut dalam gelora semangatnya. Kami saling mendambakan kehangatan seolah-olah lupa akan malam yang semakin larut. Ibarat empangan emosi yang telah lama terkunci akhirnya pecah, kami mencari ketenangan dan kebahagiaan dalam keintiman itu. Selepas berjaga sepanjang malam, saya benar-benar kehabisan tenaga dan jatuh tertidur di atas katil seolah-olah pengsan. Namun keesokan paginya apabila saya membuka mata,
Satu pemandangan yang sukar dipercayai terpapar di hadapan saya. Istri saya, yang sudah siap berpakaian kemas, sedang duduk di sisi katil sambil tersenyum merenung saya, di bawah sinaran matahari pagi. "Abang dah bangun?" Apabila saya bertanya dengan suara yang masih mamai, beliau mencium bibir saya dengan lembut dan berbisik, "Selamat pagi. Kita tak nak tambah lagi satu pusingan ke?" Saya tidak percaya dengan pendengaran saya. Malam tadi kami sudah melepaskan rindu yang tak terkira. Ingatan saya mencatat, sekurang-kurangnya 3 atau 4 kali. Sepanjang 65 tahun hidup saya, pengalaman seumpama itu belum pernah terjadi. Namun, sebaik sahaja buka mata pada waktu pagi, dia sudah menuntut hak keintimannya sekali lagi. Sayang, kan malam tadi kita dah. Saya tergagap-gagap, tetapi beliau dengan senyuman nakal meletakkan tangannya di dada saya. "Malam tadi cerita malam tadi, pagi ini cerita pagi. Saya masih dahagakan kasih sayang abang." Mendengar kata-katanya yang berani dan jujur itu, saya berasa tergamam, tetapi pada masa yang sama, keyakinan kelakian yang telah lama saya lupakan tiba-tiba melonjak naik. Akhirnya, saya tewas kepada godaannya, dan kami menyemarakan lagi kasih sayang kami bermula dari pagi itu. Sejak hari itu, kehidupan rumah tangga kami berjalan ke arah yang sama sekali tidak saya sangka. Saya terpaksa bersedia dengan tenaga istri saya yang nampaknya tiada penghujung. Setiap kali bangun pagi, dia pasti menginginkan keintiman pada waktu rehat selepas makan tengah hari, atau ketika menonton televisyen bersama pada waktu malam. Beliau menuntut tanggung jawab batin itu tanpa mengira masa dan tempat. Secara purata 3 kali sehari, kadangkala mencecah 4 atau 5 kali. Beberapa hari pertama, saya sangat bahagia. Hakikat bahwa istri saya sangat mendambakan saya memberikan saya keyakinan dan kegembiraan sebagai seorang lelaki. Saya berasa seperti mendapatkan kembali tenaga yang hilang selama 5 tahun. Tetapi selepas 1 minggu berlalu, 2 minggu berlalu, saya semakin keletihan. Tubuh saya yang sudah selesai berehat selepas pencen tidak mampu menanggung gelora cinta istri saya yang membara. Sangat sukar untuk bangun pada waktu pagi, dan saya sering tersengguk-sengguk pada waktu siang. Wajah saya semakin cengkung dan lingkaran gelap di bawah mata saya semakin menebal. Apabila saya berjumpa kawan saya Rosli, dia terkejut beruk melihat rupa saya. "Hoi Rahman, kau sakit ke apa nih? Kenapa muka kau cengkung semacam nih?" Saya tidak sanggup untuk menceritakan perkara sebenar, jadi saya hanya berdalih, "Allah, biasalah pengantin baru. Penat sikit." Mendengarkan jawaban itu, Rosli tersenyum miang sambil menepuk bahu saya. "Amboi orang tua nih, bukan main sakan lagi ya. Tapi kau jaga-jaga sikit kesehatan badan tuh. Umur macam kita nih kalau main redah ya, boleh jalan. Mati beb." Kebimbangan Rosli yang diselangi gurauan itu kedengaran sangat serius bagi saya. Saya juga mula terfikir, jangan-jangan kalau dibiarkan, memang saya boleh rebah ke bumi, tetapi saya tidak mampu memberitahu istri saya bahwa saya letih. Apabila saya melihat pandangan matanya yang mendambakan kasih sayang, saya tidak sampai hati menolaknya. Saya tidak mahu mengecewakannya. Saya mahu melindungi senyuman bahagianya. Jadi, setiap malam saya secara diam-diam memakan pil vitamin, jamu, dan tongkat ali untuk memenuhi tuntutan istri saya. Begitulah kehidupan bulan madu yang umpama puting beliung lucu, namun memenatkan itu diteruskan. Dan saya langsung tidak tahu bahwa di sebalik kebahagiaan yang goyah ini, anak saya Aisyah sedang memerhatikan segalanya dengan pandangan yang tajam ibarat pisau. Sebulan telah berlalu sejak kami berkahwin. Saya masih meniti di atas tali yang halus antara cinta, membara istri saya dan tenaga saya yang semakin merosot. Setiap pagi bila saya berdiri di depan cermin, saya dapat melihat wajah saya yang semakin pucat dari hari ke hari. Pipi saya cengkung, mata saya kuyu, dan langkah kaki saya pun seolah-olah tidak bermaya. Namun begitu, saya tetap bahagia. Setiap saat bersama istri adalah satu kegembiraan buat saya. Tetapi jauh di sudut hati saya, mula terbit rasa bimbang. Boleh bertahan ke aku macam nih? Pada suatu petang hujung minggu, ketika saya dan istri sedang duduk di sofa ruang tamu sambil makan buah, tiba-tiba terdengar bunyi nomor PIN pintu dimasukkan. Itu Aisyah.
Sejak majelis pernikahan, dia langsung tidak menghubungi saya, tetapi tiba-tiba muncul di muka pintu seperti seorang anggota polis yang mahu membuat serbuan. Wajahnya tegang. "Abah sihat?" Suara anak saya sangat dingin. Matanya melepasi saya dan tepat memandang istri yang duduk di sebelah saya. Pandangan itu penuh dengan amaran dan kebencian yang nyata. Istri saya yang jelas kelihatan terkejut, segera mengukir senyuman dan bangun dari sofa. Aisyah datang. Kenapa tak beritahu Makcik dulu? Kalau tak, boleh Makcik masak sedap-sedap sikit. Walaupun istri saya menyapanya dengan mesra, Aisyah membalas dengan sinis. Tak payah. Nak datang rumah saya sendiri pun kena lapor dulu kah? Udara di ruang tamu itu membeku sekelip mata. Perkataan, rumah saya sendiri itu merupakan tekanan halus, yang bermaksud rumah ini masih lagi rumah ayahnya dan wanita itu hanyalah sekadar orang luar. Saya coba meredakan keadaan. Bukan macam tu Aisyah. Tapi kalau kamu beritahu awal-awal mesti mak kamu lagi seronok, marilah duduk. Makan epal nih sikit, manis tahu. Saya memaksa diri untuk bersuara ceria sambil menghulurkan piring epal. Namun Aisyah tidak duduk, sebaliknya menyilangkan tangan di dada, memandang saya dan istri bersilih ganti. Pandangannya seperti pegawai penyiasat yang sedang menyoal siasat, membuatkan bulu roma saya meremang. "Abah," Aisyah memanggil saya. "Ya? Muka Abah kenapa macam ni? Abah sakit ke?" Tak adalah. Cuma kebelakangan ni Abah kurang tidur sikit rasanya." Saya berbohong. Jika saya beritahu perkara sebenar, ia seolah-olah mencurahkan minyak ke dalam api. Tetapi Aisyah tidak mempercayai kata-kata saya. Dia merenung tajam ke arah istri saya dan bercakap dengan nada menyindir. "Yalah tuh, tiap-tiap malam mesti tak boleh tidur dengan tenang kan?" Wajah istri saya terus pucat lesi menyadari makna di sebalik kata-kata itu. Darah saya menyirap hingga ke kepala. "Aisyah, jaga sikit mulut kamu tuh. Biadab sangat tuh kenapa?" Saya meninggikan suara, namun Aisyah semakin berani melawan. "Aisyah cakap benda yang salah ke? Abah, tolonglah tengok cermin sikit. Muka Abah nampak macam 10 tahun lebih tua dari sebulan lepas. Abah tak sedar ke perempuan nih tengah sedut nyawa Abah." "Sedut nyawa? Kamu cakap apa nih?" Saya terkedu akibat kejutan yang amat sangat. Lidah saya keluh. Saya tidak sangka perkataan yang begitu rendah dan menghina boleh keluar dari mulut anak perempuan saya sendiri. Istri saya hanya menundukkan kepala. Bahunya terhinggut-hinggut menahan tangis. Melihat keadaan itu, hati saya luluh. "Aisyah, apa salah Makcik sampai Aisyah cakap macam tu sekali?" Istri saya coba bersuara dengan nada bergetar, tetapi Aisyah memotong kata-katanya tanpa belas kasihan. "Tak ada salah. Perempuan ini dah buat ayah saya macam mayat hidup. Tuh tak ada salah. Cakap jujur sajalah. Perempuan ini memang sasarkan harta Abah kan? Kalau Abah mati, dia nak bolot rumah nih dengan duit pencen Abah kan?" Aisyah, istri saya bingkas bangun dari sofa. Air matanya sudah bergenang di tubir mata. Makcik nampak macam orang macam tu ke?" "Makcik ikhlas dengan Abah Aisyah." "Ikhlas kepala otak kau. Perempuan macam kau ni tak reti makna ikhlas. Aku takkan percaya." Di tengah-tengah jeritan dua wanita itu, saya tidak tahu apa yang patut saya lakukan. Saya hanya mampu duduk kaku. Dua orang yang paling saya sayangi sedang mempamerkan kuku tajam masing-masing di depan mata saya, saling melukai. Semuanya terasa seperti salah saya, mendatangkan rasa bersalah yang amat berat menimpa dada. Akhirnya, kesabaran saya meletus. "Cukup, diam dua-dua." Jeritan saya membuatkan mereka terdiam seketika. Saya menuding jari ke arah Aisyah. "Aisyah, minta maaf dekat mak kamu sekarang." "Kenapa pula?" "Aisyah cuma cakap benda betul." "Betul apa yang kamu tahu sampai berani cakap macam nih? Ini mak kamu sekarang. Orang yang tak sepatutnya kamu layan macam nih." Tetapi Aisyah tetap berdegil. Aisyah tak pernah iktiraf perempuan nih sebagai mak Aisyah. "Abah, tolonglah kembali ke pangkal jalan. Kalau Abah terus macam nih, memang bawa padah." Aisyah mencampakkan kata-kata. Akhirnya sebelum merempuh keluar pintu rumah. Bunyi dentuman pintu rumah yang ditutup dengan kuat itu, seolah-olah menghentam tepat ke dada saya. Hanya saya dan istri sahaja yang tinggal di ruang tamu itu.
Istri saya terduduk di sofa, menangis tanpa suara. Saya menghampirinya, tidak mampu mengucapkan apa-apa, selain merangkul bahunya dengan tangan yang tergetar-getar. Bayang-bayang gelap musibah yang sejuk kini benar-benar meliputi rumah tangga kami yang sebelum ini hanya dipenuhi kebahagiaan. Ikatan yang dipanggil keluarga ini kadangkala boleh menjadi penghibur yang paling besar di dunia. Namun ia juga boleh menjadi belati tajam yang menusuk ke jantung masing-masing. Terutamanya dalam proses penerimaan ahli keluarga baharu. Sering terjadi keretakan pada hubungan yang sudah lama terbina, melahirkan konflik yang tidak dijangka. Pada hari itu, tersepit di antara anak perempuan yang saya sayangi dan istri yang saya kasihi, saya menderita satu kepedihan yang sangat menyeksakan tanpa tahu siapa yang harus saya lepaskan. Dan ketika itu, saya tidak sadar bahwa ia hanyalah permulaan kepada tragedi yang lebih besar. Selepas kunjungan Aisyah hari itu, rumah kami kehilangan gelak tawa. Istri saya menjadi pendiam, dan walaupun malam telah tiba, dia tidak lagi meminta keintiman daripada saya. Seolah-olah menganggap dirinya sebagai seorang pesalah. Dia hanya menundukkan wajahnya, menjauhi pandangan saya dan bergerak senyap ibarat bayang-bayang. Melihat keadaannya, saya dilanda rasa putus asa yang jauh lebih besar berbanding kemarahan terhadap anak saya. Bolehkah saya mempertahankan kebahagiaan ini? Keadaan istri saya benar-benar berubah 100%. Karakter ceria dan penuh kasih sayangnya gaib entah kemana, digantikan dengan rasa bersalah dan depresi yang mendalam ibarat bayang hitam. Dia tidak lagi memulakan perbualan, dan apabila tidur, dia membelakangi saya. Waktu-waktu kehangatan kasih sayang yang begitu didambakannya suatu ketika dahulu, kini lesap sama sekali. Untuk beberapa hari terawal, saya sendiri keliru di antara rasa marah terhadap anak saya dan rasa bersalah terhadap istri, menyebabkan saya tidak berani untuk coba memujuknya. Saya pikir, masa akan mengobati segalanya. Tetapi apabila 1-2 minggu berlalu, keadaannya tidak menunjukkan sebarang tanda pemulihan. Malah istri saya seakan semakin tenggelam ke dalam lumpur kekecewaan. Selera makannya menurun drastik. Dan pada waktu malam saya sering mendengar dia berpusing-pusing tidak dapat tidur. Jika saya bertanya, "Sayang, awak oke? Jomlah kita borak sikit." Dia hanya akan membalas dengan senyuman tawar. "Saya oke. Kenapa?" Senyuman itu menghiris hati saya lebih dalam. Saya rasa saya tidak boleh membiarkan keadaan ini berterusan. Segala puncak konflik ini bermula daripada Aisyah. Saya perlu berjumpa dengannya untuk menyelesaikan hal ini. Pada hujung minggu, saya memandu ke rumah Aisyah di Kuala Lumpur. Apabila saya menekan loceng, menantu saya Farid menyambut saya dengan wajah terkejut. Abah, kenapa tak beritahu nak datang? Jemputlah masuk. Abah nak jumpa Aisyah sekejap. Dia ada kat dalam? Saya melangkah masuk dengan wajah yang serius. Di ruang tamu, Aisyah yang sedang bermain dengan cucu saya melihat saya dengan riak wajah yang ketat. "Abah buat apa datang sini?" Dia bertanya acuh tak acuh tanpa bangun dari duduknya. Saya meminta Farid membawa cucu masuk ke dalam bilik. Lalu saya duduk berhadapan dengan Aisyah. "Aisyah, apa yang kamu cakap dan buat masa kamu datang rumah tempo hari? Abah betul-betul tak boleh terima." Saya memulakan bicara dengan nada berat. "Tapi Abah faham kenapa kamu rasa macam tuh. Jadi hari ini Abah datang nak minta tolong." "Tolong apa?" tanyanya dengan nada sinis. "Tolonglah minta maaf dekat mak kamu." Bukan. Dekat Makcik Rohana. Dia sangat sedih dan tertekan disebabkan kamu. Makan tak lalu, tidur tak lena. Kalau biarkan ja, Abah risau dia jatuh sakit. Suara saya kedengaran merayu tanpa saya sadari. Namun reaksi anak saya sangat dingin. Kenapa pula Aisyah nak minta maaf? Aisyah cuma cakap benda yang betul. Eloklah tuh dah nampak perangai sebenar musang berbulu ayam yang selama ni goda Abah. "Aisyah," saya terjerit, "kamu memang tak boleh kecakap elok-elok sikit. Orang tuh mak kamu sekarang, istri Abah yang Abah sayang." "Sayang? Abah dah kena sihir agaknya dengan perempuan tuh. Mata Abah dah ditutup dengan kain hitam sampai tak nampak apa-apa.
Aisyah tidak berganjak walaupun sainci. Kami bertikam lidah dengan melempar kata-kata yang melukai hati satu sama lain. Perbualan kami hanya di atas garisan selari yang langsung tidak bertemu titik persimpangan. Akhirnya, karena keletihan, saya bangun. Dahlah, tak ada guna Abah cakap dengan kamu lagi. Abah balik dulu. Baliklah. Dan tolong jangan datang sini lagi sebab perempuan tuh. Saya meninggalkan rumah anak saya dengan hati yang amat berat. Tangan saya menggigil menahan marah. Macam mana aku boleh besarkan anak jadi sebegini mementingkan diri dan kejam? Saya menyalahkan diri sendiri. Pulang ke rumah, saya tidak sanggup menceritakan butiran pertemuan itu kepada istri saya. Saya hanya memberitahu, Aisyah tuh lambat laun dia fahamlah tuh. Dia perlukan sikit mas saja lagi. Istri saya sama ada percaya atau tidak, hanya mengukir senyuman yang sangat nipis. Kedamaian yang goyah itu bertahan beberapa hari lagi, dan hujung minggu seterusnya tiba. Sejak pagi hari itu, istri saya kelihatan sangat sibuk. Buat pertama kalinya, ada sedikit warna kemerahan kembali di wajahnya. Abang, hari ini kan hari jadi Aisyah. Saya ada masakan pulut kuning dengan rendang daging sikit. Petang nih kita pergi rumah dia sama-sama, nak. Kalau saya pergi minta maaf dulu, mungkin hati Aisyah akan lembut sikit. Mendengar kata-kata istri saya, dada saya sebak. Walaupun selepas dihina dengan begitu teruk, dia masih ingat akan hari jadi anak perempuan saya dan sanggup memasak untuknya. Kenapalah anak saya tidak dapat melihat kebaikan wanita yang begitu tulus ini? Yalah sayang, jom kita pergi. Bila Aisyah tengok keikhlasan awak, dia mesti akan buka pintu hatinya. Saya menyimpan harapan yang besar. Kira-kira jam 4 petang, kami membawa lauk pauk yang dimasak dengan penuh kasih sayang ke dalam kereta dan menuju ke rumah anak saya sekali lagi. Namun apabila kami menekan loceng rumah, kami disambut dengan wajah dingin anak saya lagi. Kenapa datang lagi nih? Aisyah bertanya sambil memandang kami penuh waspada melalui celah pintu yang dibuka hanya sedikit. Aisyah, hari ini kan hari jadi kamu. Makcik ada masakan sikit pulut kuning dan rendang daging kesukaan kamu. Jom kita makan malam sama-sama, kata istri saya dengan memaksakan senyuman sambil menghulurkan beg berisi bekas makanan. Tetapi jangankan mengambil makanan tersebut, Aisyah membalas dengan sangat kasar. Siapa minta kau masak benda ni? Aku tak nak bawa balik. Aisyah, saya meninggikan suara, tetapi dia langsung tidak mengendahkan saya. Kan Aisyah dah beritahu sebelum nih. Jangan datang cari Aisyah lagi sebab perempuan nih. Abah nih memang dah gila bayang dengan dia. Aisyah, tolonglah. Makcik minta maaf kalau makcik ada buat salah. Makcik yang salah. Kita janganlah macam nih. Istri saya merayu sambil memegang lengan Aisyah, tetapi Aisyah menepis tangan itu dengan kasar. Jangan sentuh akulah, gelinya. Perempuan macam kau nak berlakon jadi mak aku pula. Bekas makanan yang dipegang oleh istri saya terlepas dari tangannya dan jatuh ke lantai. Prang. Bunyi bekas kaca pecah diiringi rendang daging yang panas menggelegak tumpah tepat mengenai kaki istri saya. Ar! Istri saya menjerit kesakitan dan terus terduduk memegang kakinya. Tetapi Aisyah langsung tidak terkejut, malah dia memandang sinis ke arah istri saya. Tak payah nak berlakonlah, menjengkelkan betul. Pada saat itu, seolah-olah ada urat yang terputus di dalam kepala saya. Kata-kata dingin anak saya dan jeritan kesakitan istri bercampur baur di telinga saya. Saya terpaku di tempat kejadian, tidak percaya dengan apa yang sedang berlaku di hadapan mata saya. Istri saya menjerit menahan sakit akibat rendang panas yang melecurkan kakinya, manakala anak saya memandangnya ibarat memandang serangga jijik. Semua ini adalah realiti yang mengheret saya ke kancah keputusasaan. Aisyah, kamu nih dah gila ke? Saya akhirnya tersedar dan menjerit ke arahnya, lalu bergegas memapah istri saya. Kaki istri saya sudah pun melepuh dan kemerahan. Sayang, awak oke tak? Kita kena pergi klinik sekarang. Tetapi Aisyah tanpa rasa bersalah terus menyembur kata-katanya. Abah memang anggap perempuan tuh lebih penting dari Aisyah ke? Abah tertipu dengan lakonan murahan perempuan nih. Lakonan? Kau cakap ini lakonan? Kau buta ke tak nampak mak kau tengah kesakitan nih? Seluruh badan saya menggigil menahan amarah. Bagaimana anak yang begitu kejam boleh lahir daripada benih saya sendiri? Saya betul-betul kesal.
Ma Aisyah dah meninggal 5 tahun lepas. Perempuan ini cuma penipu yang nak kaut harta abah ye. Satu lagi kata-kata penghinaan keluar dari mulutnya, membuatkan kewarasan saya akhirnya musnah sepenuhnya. Tetapi saya tidak sanggup memukul anak saya dengan tangan sendiri. Saya hanya mampu memapah istri saya bangun dan melempar pandangan penuh kebencian ke arah anak saya. Apa yang kamu buat hari ini? Abah takkan pernah maafkan seumur hidup abah. Jangan pernah muncul depan mata abah lagi. Meninggalkan kata-kata itu, saya terus memapah istri saya keluar. Di dalam kereta, sepanjang perjalanan ke klinik, istri saya hanya memandang keluar tingkap sambil menangis tersesak-esak tanpa suara. Saya tidak dapat melakukan apa-apa selain menggenggam erat tangannya. Walaupun selepas mendapat rawatan di klinik dan pulang ke rumah, hanya kesunyian yang tegang menyelubungi kami. Malam itu, buat kali pertama istri saya tidak tidur membelakangi saya. Sebaliknya dia memeluk saya dan menangis tersedu-sedan seperti kanak-kanak. Abang, adakah saya ini betul-betul orang jahat? Adakah saya dah hancurkan hubungan abang dengan Aisyah? Patutkah saya pergi dari hidup abang? Bahu kecil istri saya menggeletar. Saya memeluknya lebih erat dan berbisik. Tak sayang, awak tak salah apa-apa pun. Semua ini salah abang. Abang tak pandai didik anak. Abang minta maaf sebab tak dapat lindungi awak. Abang betul-betul minta maaf. Sejak hari itu, istri saya dari luaran nampak seperti dia tidak apa-apa, tetapi saya tahu ada luka dalam hatinya yang belum sembuh. Dia kehilangan tawanya, dan pada waktu malam saya sering mendengar dia mengerang seolah-olah mengalami mimpi buruk. Melihat keadaannya, saya dihurung rasa tidak berdaya, yang amat sangat bercampur baur dengan kemarahan terhadap anak saya. Bagaimana saya boleh pulihkan hubungan yang dah hancur nih? Macam mana saya nak pulangkan senyuman istri saya? Saya memikirkannya setiap malam tetapi tidak menemui jalan penyelesaian. Berharap masa akan menyembuhkan segalanya. Sebulan lagi berlalu. Tiada satupun panggilan daripada Aisyah. Saya juga tidak menghubunginya. Bagi saya, yang patut memulakan langkah, memohon maaf adalah dirinya. Mujurlah istri saya kelihatan semakin stabil. Dia mula menegur saya dahulu dan kadangkala mengukirkan senyuman, walau sedikit. Saya bersyukur dengan perubahan kecil itu, tetapi saya tahu, luka di hatinya masih belum pulih. Dia masih berasa sukar untuk berhadapan dengan saya memandangkan keadaan tegang dengan anak perempuan saya. Suatu petang istri saya memberanikan diri berkata, "Abang, apa kata kalau kita pergi jumpa Aisyah sekali lagi?" "Apa? Nah pergi jumpa budak tuh buat apa?" Saya tanpa sadar meninggikan suara. "Dia dah buat awak macam tuh. Awak nak kena maki lagi ke? Tapi, takkan kita nak terus putus hubungan macam ni ja? Dia kan darah daging abang." Saya akan melutut dan merayu depan dia. Saya akan cakap saya minta maaf. Dan takkan tunjuk muka depan dia lagi. "Sayang," saya terus mencantas kata-katanya. "Jangan cakap macam tu. Awak tak salah apa-apa. Yang patut minta maaf tuh Aisyah. Tapi abang, kita tak boleh terus macam ni." Abang tertekan teruk sebab saya tak sanggup tengok abang putus hubungan dengan anak yang abang sayang sebab saya. Air mata bergenang di mata istri saya. Melihat keadaan istri saya, hati saya seakan disiat-siat. Orang yang begitu baik dan lembut hatinya, bagaimana dia boleh terjebak dalam kancah derita hanya karena anak saya? Semua ini terasa seperti salah saya. Akhirnya, tewas dengan rayuan istri, saya memutuskan untuk mencoba kali terakhir berjumpa Aisyah. Kali ini, saya benar-benar mahu membuka pintu hati Aisyah yang tertutup rapat dan menyampaikan keikhlasan istri saya. Jadi, saya menelepon Aisyah dan mengajak dia makan malam bersama kami semua pada hujung minggu hadapan. "Ini kali terakhir Abah nak cakap dengan kamu. Kalau kamu tolak pelawaan nih, Abah takkan anggap kamu sebagai anak Abah lagi." Kata-kata tegas saya membuatkan Aisyah akhirnya bersetuju. Saya mempertaruhkan segala harapan pada pertemuan itu. Namun, ketika itu saya langsung tidak tahu bahwa makan malam itu akan menjadi titik tolak yang membawa kami semua ke jurang kehancuran yang paling malang. Pada malam hujung minggu yang dijanjikan, saya dan istri masuk ke dalam sebuah bilik khas di sebuah restoran Melayu eksklusif. Saya sengaja menempah tempat yang tenang dan formal. Saya berharap, sekurang-kurangnya dengan suasana yang elok,
hati anak saya akan sedikit lembut. Sejak beberapa hari lalu, istri saya telah menyediakan sebuah hadiah untuk pertemuan ini. Ia adalah selendang sutera tudung dari jenama yang Aisyah selalu pakai. Abang rasa, kalau Aisyah tengok hadiah nih, dia akan faham sikit tak niat ikhlas saya? Istri saya bertanya dengan wajah tegang sambil mengusap kotak hadiah itu. Saya menggenggam tangannya dengan erat. Mestilah sayang. Hari ini mesti akan jadi lebih baik. Saya memujuk walaupun dalam hati saya turut memendam resah yang bukan kepalang. Beberapa menit kemudian, pintu bilik dibuka dan Aisyah melangkah masuk. Dia tiba tepat pada masanya, tetapi wajahnya masih memancarkan kedinginan. Sepanjang dia duduk, dia tidak langsung memandang saya maupun istri. Dalam kesunyian yang kekok itu, hidangan mula disajikan. Saya coba mencipta suasana yang ceria. Aisyah, masak lemak daging salai kat kedai ini sedap tahu. Makanlah banyak sikit. Baik, balas Aisyah pendek tanpa ada tanda-tanda ingin menyentuh sudu di tangannya. Akhirnya, istri saya mengumpulkan keberanian. Dia menolak kotak hadiah itu perlahan-lahan ke arah Aisyah. Aisyah, hari itu makcik tak sempat nak bagi masa hari jadi Aisyah. Nih hadiah hari jadi walaupun dah lambat. Aisyah menjeling kotak itu sekilas lalu dengan sinis membalas, tak payah, saya tak perlukan benda macam nih. Muka istri saya serta-merta berubah. Tangannya yang dihulur kini kaku di pertengahan jalan, seolah-olah hilang arah tuju. Saya tak boleh bersabar lagi. Aisyah, kamu memang nak buat hal ke? Mak kamu nih ikhlas nak? Mak apanya? Aisyah memotong kata-kata saya dengan jeritan nyaring. Tolonglah berhenti guna perkataan tuh. Geli telinga Aisyah dengar, perempuan nih bukan Mak Aisyah. Dia cuma nak menempel dekat Abah untuk kikis apa yang Abah ada. Prang. Bersama jeritan Aisyah, gelas di tangan istri saya terlepas dan pecah berderai di lantai. Istri saya memandang Aisyah dengan wajah yang pucat lesi karena terlalu terkejut. Aisyah, macam mana Aisyah boleh cakap macam tuh? Apa yang makcik dah buat dekat Aisyah? Suara istri saya menggeletar dalam kesedihan yang amat sangat. Apa yang kau buat? Kau dah rosakkan Abah aku. Dulu Abah aku sihat dan kuat. Tapi lepas jumpa kau, hari-hari muka dia nampak macam orang nazak nak mati. Kau ingat aku tak tahu ke apa yang kau paksa Abah aku buat setiap malam untuk memuaskan nafsu kau tuh. Tak sedar diri, dah tua kerepot pun masih. Daripada mulut Aisyah keluar kata-kata yang terlalu kesat untuk diungkap. Itu bukan lagi sekadar kritikan, ia menafikan maruah istri saya sebagai Kau merepek apa nih? Amarah seolah-olah telah membekukan kewarasan akal saya. Aisyah cakap benda betul ke tak? Tengok sendirilah. Abah nak Aisyah ambilkan cermin. Lepas Abah jumpa perempuan nih, Abah nampak macam orang sakit tunggu masa ya. Perempuan nih bukan cintakan Abah. Dia cuma nak guna Abah, nak hisap semua tenaga dan harta Abah. Kalau Abah tiba-tiba mati sebab kepenatan macam mana? Tepat pada saat itu, istri saya yang sudah tidak mampu menahan sabar terus bangun berdiri. Air matanya mencurah-curah jatuh membasahi pipi. Aisyah, ini dah melampau. Aisyah tahu tak betapa tulusnya kasih sayang saya terhadap Abah Aisyah. Macam mana Aisyah boleh tuduh saya macam nih? Istri saya mempertahankan diri dengan suara bergetar, tetapi Aisyah hanya ketawa sinis dan memandang istri saya dari atas ke bawah. Kasih sayang? Orang macam kau nih tahu ke makna kasih sayang? Bagi kau, duit dan nafsu tuh ialah kasih sayang? Kesian betul Abah aku dapat perempuan macam nih. Belum sempat kata-kata hinaan Aisyah itu tamat, istri saya mencapai gelas air minuman di atas meja dan menyimbahnya tepat ke wajah Aisyah. Air sejuk itu membasahi wajah, rambut, dan baju anak saya. Segala-galanya di dalam bilik itu terhenti serta-merta. Sama ada saya, Aisyah, maupun istri saya, tiada sesiapa yang menyangka tindakan luar kawalan itu akan berlaku. Aisyah yang kebasahan berdiri kaku seketika, sebelum dia tiba-tiba menjerit seperti histeria. Perempuan ini memang dah gila, dan dia terus meluru menerkam ke arah istri saya. Aisyah benar-benar kehilangan akal seperti binatang buas. Berani kau simbah muka aku. Semasa kuku tajam Aisyah menghala ke arah pipi istri saya, secara otomatik badan saya bergerak ke hadapan.
Saya melindungi istri saya dan menggenggam erat pergelangan tangan Aisyah. Berhenti. Jeritan saya bergema di segenap ruang bilik VIP itu. Tetapi Aisyah yang dirasuk amarah enggan berhenti. Dia meronta-ronta mencoba melepaskan tangannya sambil menjerit, "Lepaskan Aisyah, Abah, Aisyah, nak ajar perempuan nih cukup-cukup." Istri saya yang dalam ketakutan berselindung di belakang saya dengan tubuh yang menggigil. Melihat susuk tubuhnya yang lemah, hati saya menjadi lebih sakit. Semua ini seolah-olah berpunca daripada kelemahan dan kebodohan saya. Dua wanita yang saya paling cintai sedang menjadi musuh dan saling membenci di hadapan mata saya. Aisyah, bawa mengucap, "Kau yang mulakan dulu. Macam mana kau boleh cakap benda kurang ajar macam tu dekat orang yang sebaya mak kau?" Saya menjerit tetapi telinga Aisyah seolah-olah sudah pekat. Malah kata-kata saya itu seolah-olah mencurahkan lagi minyak ke dalam api kemarahannya. "Mak, perempuan ni Mak Aisyah. Abah memang dah kena sihir tahap teruk. Perempuan ni bagi Abah makan apa sampai Abah sanggup bela dia lebih daripada anak yang Abah besarkan 40 tahun? Jeritan Aisyah seolah-olah merobek jantung saya. Tiba-tiba, Aisyah berjaya merentap tangannya daripada genggaman saya. Tanpa teragak-agak, tangannya menjalar ke belakang saya dan terus merentap kuat rambut istri saya. "Ah!" Jeritan kecil istri saya bergema tatkala tubuhnya ditarik ke hadapan. Aisyah menggenggam erat segenggam rambut istri saya, menarik dan menggoncangnya sambil menjerit, "Perempuan sihir, kau dah hancurkan keluarga aku. Berambus kau dari sini." Melihat adegan itu, seolah-olah ada sesuatu di dalam kepala saya yang meletup. Wanita yang telah saya berjanji untuk hidup bersama buat sisa hayat ini sedang ditarik rambutnya oleh anak kandung saya sendiri, diheret ibarat binatang. Detik seterusnya, saya tidak tahu apa yang saya lakukan. Tangan saya melibas udara. Pang! Bunyi tamparan yang sangat kuat dan nyaring memecah kesunyian bilik itu. Masa seolah-olah terhenti. Saya dapat merasakan kesakitan yang berdenyut di tapak tangan saya. Manakala di depan mata, saya melihat anak saya sedang memegang pipinya, sambil memandang saya dengan riak wajah yang tidak percaya. Saya, dengan tangan saya sendiri, telah menampar anak yang selama 40 tahun ini tidak pernah saya jentik walau sekalipun. "Abah!" Apa yang keluar daripada mulut Aisyah bukanlah jeritan amarah, sebaliknya rintihan perlahan seperti anak haiwan yang terluka, syarat dengan kejutan dan rasa dikhianati yang teramat dalam. Titisan air mata jernih menitis jatuh dari mata Aisyah. Saya merenung tangan saya dengan perasaan tergamam. Dengan tangan ini saya telah memberi luka yang takkan terpadam selamanya kepada anak perempuan saya. "Kau!" Keluar keluhan kasar dari mulut saya. "Kau, macam mana kau boleh buat macam ni dekat istri Abah?" Saya tidak mampu meneruskan kata-kata. Marah, rasa bersalah, dan kesedihan bercampur aduk, menyekat kerongkong saya. Istri saya terduduk di atas lantai, menekuk mulutnya sambil menangis melihat kejadian mengerikan ini. "Abah tampar Aisyah?" Suara Aisyah menggeletar. "Sebab perempuan ni, Abah tampar anak kandung Abah." Pada saat itu, saya dapat melihat segala rasa hormat dan kasih sayang Aisyah terhadap saya hilang dari matanya, digantikan dengan kebencian dan penghinaan yang amat sangat. Saya tahu, keadaan ini sudah tidak boleh diselamatkan lagi. Hilang kewarasan, dan seolah-olah ingin membenarkan tindakan saya, atau mungkin saya hanya mahu melarikan diri dari situasi ini, saya melontarkan tikaman terakhir kepada anak saya. "Ya, Abah tampar kau. Selagi kau tak melutut dan minta maaf dekat istri Abah, kau bukan lagi anak Abah. Berambus dari depan mata Abah sekarang, dan jangan pernah cari Abah lagi." Kata-kata yang kejam dan sangat dingin, itu sukar dipercayai keluar daripada mulut saya sendiri. Aisyah benar-benar hancur mendengar kata-kata terakhir saya itu. Dia tidak lagi membalas apa-apa. Dia hanya merenung saya dengan renungan yang kosong, sebelum berjalan terhoyong-hayang menuju ke pintu. Bam! Bunyi pintu yang ditutup kuat itu, seolah-olah memutuskan terus ikatan bapa dan anak selama 40 tahun ini. Hanya saya dan istri sahaja yang tinggal di dalam bilik itu. Istri saya masih lagi terduduk di atas lantai sambil teresak-esak, dan saya berdiri kaku memandang ke ruang kosong. Terasa sesuatu yang hangat mengalir di pipi.
air mata. Dengan tangan saya sendiri, saya telah memusnahkan keluarga saya. Kebahagiaan yang susah payah, saya temui berkecai menjadi debu, dan apa yang tinggal pada saya hanyalah penyesalan yang mendalam. Dan ketika itu, saya tidak tahu bahwa ini bukanlah pengakhiran tragedi. Sebaliknya bermulanya kejatuhan yang lebih dalam. Karena istri saya juga tidak lama lagi akan meninggalkan saya. Perjalanan pulang ke rumah pada malam saya menghalau anak saya dipenuhi dengan kesunyian yang membunuh. Saya tidak sanggup untuk melihat wajah istri di sebelah. Kejutan dan rasa bersalah karena menampar anak sendiri, ditambah dengan perasaan tidak berguna karena gagal melindungi istri, menekan bahu saya dengan sangat kuat. Istri saya duduk di kerusi penumpang hanya merenung keluar tingkap sambil air matanya mengalir perlahan. Bunyi esakannya ibarat pisau yang menyiat-nyiat hati saya. Sesampai di rumah, keadaan tidak berubah. Istri saya terus masuk ke bilik dan mengunci pintu. Saya dibiarkan duduk bersendirian di ruang tamu sepanjang malam. Penyesalan atas perbuatan saya datang bagai ombak yang membadai. Walau marah sekalipun, bagaimana saya boleh naik tangan dekat anak sendiri? Ingatan saat dia dilahirkan, betapa saya rasa seperti memiliki dunia. Saat pertama kali dia memanggil saya Abah, langkah pertamanya, semua memori indah itu seolah-olah telah dikotori oleh satu tindakan ganas saya. Keesokan paginya, istri saya keluar dari bilik dengan mata yang bengkak. Dia memaksa dirinya untuk tidak memandang saya dan secara otomatis menyiapkan sarapan pagi. Kami duduk berhadapan di meja makan, tetapi tiada satu pun perkataan diucapkan. Malah bunyi kunyahan makanan pun terasa berdosa dalam suasana rumah yang sepi dan berat ini. Sayang, saya coba membuka mulut, tetapi istri saya tidak mengangkat wajahnya. Abang minta maaf. Malam tadi abang terlalu. Tak apa, dia memotong kata-kata saya. Abang tak salah, semua ini salah saya. Suaranya kehilangan nyawa. Seolah-olah ranting kayu kering yang rapuh. Sejak hari itu, rumah kami menjadi seperti zaman ais yang beku. Istri saya semakin menjauhkan diri daripada saya. Dia tidak lagi menegur saya, dan jika tidur, dia pasti akan membelakangi saya. Apabila saya coba meletakkan tangan di bahunya, dia terkejut lalu mengelak. Seolah-olah dia akan hancur jika disentuh. Dia mengurung dirinya dalam dinding kaca yang dibuatnya sendiri. Kehangatan malam yang selalu dihajatinya, kebahagiaan yang kami kongsi bersama dahulu, kini telah menjadi sejarah yang tak mungkin dapat dikembalikan. Saya rasa nak gila. Selepas hilang anak, ketakutan bakal kehilangan istri pula menimpa saya. Saya mencoba segala cara untuk memujuk hatinya. Saya membelikan bunga yang dia suka, memasakkan makan malam untuknya walaupun tidak pandai. Tetapi dia hanya membalas, "Terima kasih" sambil tersenyum tawar. Tidak ada lagi ketawa manisnya. Pintu hatinya telah tertutup rapat. 1 minggu berlalu. Saya sudah tidak sanggup bertahan dalam situasi yang meremas dada ini. Malam itu, saya mengunci pintu bilik dan berhadapan dengan istri saya. "Sayang, tolonglah. Kita cakap kejap. Sampai bila kita nak hidup macam nih?" Saya merayu. Istri saya menundukkan kepala lama sebelum akhirnya dia mengangkat wajahnya. Matanya syarat dengan penderitaan. "Kita berpisah." Perkataan yang keluar dari mulutnya itu adalah hal yang paling saya takuti di dunia ini. "Apa? Berpisah? Apa yang awak cakapkan nih?" Saya bingkas bangun. "Sebab saya, hubungan abang dengan Aisyah hancur. Saya tak nak abang terus menderita sebab saya." "Menderita? Abang bahagia kalau ada awak." "Aisyah tuh, dia marah kejap je tuh. Nanti oklah tuh." "Tak, abang. Takkan oke." Istri saya menggelengkan kepala dengan tegas. "Selagi saya ada, dia takkan maafkan abang. Dan saya pun dah tak sanggup bertahan. Tiap-tiap malam wajah Aisyah yang benci saya terbayang-bayang sampai saya tak boleh lelap. Saya rasa macam pendosa besar." Air matanya kembali mengalir laju. Saya segera melutut di hadapannya. "Sayang, tolonglah. Tolong jangan buat macam nih. Abang yang salah. Nanti abang pergi cari Aisyah melutut depan dia. Abang akan selesaikan semua nih. Tapi tolonglah, jangan sebut Fasal nak tinggalkan abang." Saya menangis seperti budak kecil.
memegang hujung kain batik yang dipakainya. Namun istri saya menolak saya perlahan. Dah tak guna, semuanya dah terlambat. Ini bukan masalah kita berdua saja, Abang. Dia bangun dari katil dan mengambil beg pakaian kecil yang ternyata sudah dikemas awal-awal lagi, lalu menapak ke arah pintu. Cinta itu kadangkala sangat kuat, tetapi di hadapan ikatan yang dipanggil keluarga, ia boleh menjadi sangat lemah. Walau sedalam manapun cinta yang dibina, kewujudan seorang anak adalah sesuatu yang mustahil diketepikan oleh seorang bapa. Pada hari itu, tersepit antara cinta dan darah daging, saya benar-benar musnah. Sayang, jangan pergi. Tolonglah. Saya meronta memanggilnya. Bayangan belakangnya yang sedang mencapai tombol pintu kelihatan seolah-olah satu perpisahan abadi. Adakah saya akan kehilangannya buat selamanya? Kebahagiaan berharga yang kembali singgah di penghujung usia ini, haruskah saya biarkan ia pergi begitu sahaja? Sebaik sahaja dia memulas tombol, saya meluru dan menghalangnya. Tak boleh, Abang tak benarkan. Saya mencengkam kedua-dua lengannya dan merayu. Air mata panas tak henti-henti mengalir dari tubir mata saya. Selama 65 tahun saya hidup, ini kali pertama saya merayu begitu teruk kepada seseorang. Istri saya coba melepaskan pegangan, tetapi saya enggan melepaskannya. Tolonglah, kalau awak tinggalkan Abang, Abang dah tak boleh teruskan hidup. Jeritan saya membuatkan pergerakan istri saya terhenti. Air mata turut menitis di wajahnya. Tapi Abang, tak ada jalan lain lagi. Mesti ada jalan. Abang akan cari jalannya. Beri Abang masa, tolonglah, sehari. Tolong beri Abang sehari je lagi. Tinggal sini sampai esok. Kalau tak boleh juga selesaikan, waktu tu Abang janji Abang akan lepaskan awak. Hampir separuh gila, saya memerah sisa kudrat terakhir untuk bersuara. Mungkin rayuan tulus saya itu meresap ke jiwanya. Istri saya memandang saya agak lama sebelum dia akhirnya mengangguk dengan lemah. Malam itu, kami berbaring di atas katil yang sama, tetapi saling membelakangi. Saya tidak mampu merapatkan jurang raksasa yang terbina di antara kami. Saya berjaga sepanjang malam. Bagaimana nak pujuk istri supaya jangan pergi? Bagaimana nak ubah hati anak saya? Di dalam kegelapan, ribuan idea datang dan pergi. Menjelang subuh, saya membuat satu keputusan muktamad. Saya bangun dari katil dengan senyap dan menuju ke bilik bacaan. Saya mengeluarkan pen mata bulat usang dan kertas. Saya mahu menulis sepucuk surat kepada anak saya. Perbualan melalui telepon atau bersemuka mungkin tidak dapat menyampaikan maksud sebenar saya. Hanya dengan menulis warkah, saya boleh membongkarkan setiap isi hati saya sepenuhnya. Tangan saya menggigil semasa saya mula menulis satu persatu perkataan di atas kertas. Kehadapan anak Abah yang disayangi, Aisyah. Ini kali pertama Abah menulis surat kepada kamu selepas 40 tahun. Pertama sekali, Abah nak mohon ampun dan maaf dari hujung rambut sampai hujung kaki atas tindakan Abah menampar kamu. Walau apapun alasannya, itu perbuatan yang tak boleh dimaafkan. Abah akan menyesal dan bertaubat seumur hidup Abah. Aisyah, lepas arwah mak kamu pergi, 5 tahun nih Abah hidup segan mati tak mahu. Dari luar Abah nampak sehat, nampak kuat, tapi hakikatnya, setiap malam Abah terpaksa berlawan dengan kesunyian yang lebih dahsyat dari kematian. Duduk kat rumah sorang-sorang menghadap ketiadaan arwah mak kamu. Seksanya ya Allah. Abah takut bila malam menjelma. Abah buka semua lampu kat ruang tamu, tidur berekot kat sofa. Kadang-kadang tengah makan sorang-sorang, tekak Abah rasa tersumbat sampaikan Abah terpaksa letak balik sudu. Abah rasa nak mati je sebab terlampau sunyi. Bila makcik rohana hadir, dia ibarat mata air di padang pasir buat Abah. Bila kenal dia, barulah Abah ingat macam mana nak senyum balik lepas 5 tahun berlalu. Dia ajar Abah bersyukur nak tunggu hari esok. Dia cairkan hati Abah yang beku, dan ingatkan Abah erti hidup. Bagi Aisyah, mungkin dia nampak macam perempuan jahat yang nak bolot harta Abah. Tapi hakikatnya, dia hadiahkan Abah sesuatu yang tak ternilai dengan wang ringgit, yaitu kehendak untuk hidup. Masa kamu cakap dia sedut nyawa Abah? Abah bukannya marah, tapi Abah sedih. Sebenarnya keadaannya berlawanan sama sekali. Abahlah yang menyedut nyawa dia.
Kasih sayang dan tenaga dia yang tak berbelah bagi itulah yang menghidupkan kembali tubuh Abah yang dah separuh mati nih. 3-4 kali sehari. Di mata kamu, mungkin ia nampak macam nafsu orang tua kutuk yang tak sedar diri. Tapi bagi kami, itulah cara yang paling tulus untuk kami mengesahkan kewujudan masing-masing dan menyembuhkan kesunyian jiwa kami berdua. Ia ibarat penawar hidup buat Abah. Aisyah. Abah tahu Aisyah terlampau sayangkan Abah, dan Aisyah sangat rindukan arwah Mak. Tapi sayang anakku, yang mati tetap mati, yang hidup nih terpaksa teruskan perjalanan. Arwah Mak pun mesti tak nak tengok suaminya nih menanggung azab kesepian di hujung usia. Abah jujur cakap, Abah tak boleh hidup tanpa Mak Cik Rohana. Kalau dia pergi dari hidup Abah akan kembali ke neraka sunyi yang gelap 5 tahun lepas. Abah tak kuat nah hadap benda tu lagi. Tolonglah, sekali ini saja, boleh tak kamu doakan kebahagiaan Abah? Abah tahu permintaan ini sangat mementingkan diri, tapi anggaplah ini rayuan terakhir seorang bapa kepada anak perempuannya. Apabila saya selesai menulis surat itu, fajar di luar tingkap sudah pun menyingsing. Kertas surat itu bertompok-tompok basah dek air mata saya. Saya melipat surat itu dengan cermat, memasukkannya ke dalam sampul, dan terus memandu ke pejabat pos. Saya mengirimkannya menggunakan khidmat pos laju. Apabila saya kembali ke rumah, istri saya sedang duduk di sofa ruang tamu menunggu saya. Di sebelahnya terletak beg pakaian yang dikemas semalam. Saya pergi dulu, katanya dengan suara lemah. Saya menghampirinya dan menghulurkan salinan surat yang telah saya hantar itu. Tolong baca nih dulu, lepas tu barulah awak pergi. Ini salinan surat yang abang pos kepada Aisyah. Istri saya teragak-agak namun dia mengambilnya juga dan mula membaca. Tiba-tiba bahunya mula bergetar. Tidak lama kemudian air mata mengalir lebat membasahi pipinya tanpa sebarang suara. Selepas membaca habis surat itu, istri saya memandang saya agak lama tanpa berkata-kata. Saya hanya menunggu keputusannya. Keputusan daripada pertaruhan terakhir yang saya pertaruhkan dengan seluruh jiwa raga saya. Istri saya yang memegang surat itu hanya diam membisu. Air matanya terus bercucuran, membasahi jauh ke lubuk hati saya. Saya menahan nafas menunggu apa yang bakal diucapkan seterusnya. Kalau selepas membaca surat ini pun dia masih mahu pergi, saya benar-benar tidak ada lagi alasan mahupun tenaga untuk menahannya. Dalam kesunyian yang panjang itu, akhirnya dia membuka mulut. Saya tak tahu, yang abang lalui kesunyian sebegitu teruk. Suaranya yang serak dibasahi air mata bergetar kuat. Saya tak sangka, saya nih ada makna sebesar ini dalam hidup abang. Dia memeluk erat surat itu ke dadanya dan menangis tersak-esak. Maafkan saya abang, saya betul-betul minta maaf. Saya cuma pentingkan luka saya sendiri sampai saya tak nampak kesedihan abang yang mendalam. Saya asyik merajuk. Maafkan saya. Tak, sayang. Awak tak salah. Semuanya salah abang, saya membalas. Kami saling berpelukan dan mengucapkan maaf berulang kali. Selepas sekian lama, kami kembali berpelukan mesra. Pelukannya masih lagi sehangat dahulu. Saya takkan pergi, dia berbisik sambil membenamkan wajah di dada saya. Saya akan terus ada kat sisi abang. Sampailah Aisyah dapat terima saya. Walaupun dia benci saya sampai bila-bila, saya tetap nak hidup dengan abang. Mendengar kata-katanya, saya berasa seolah-olah terjumpa satu sinaran cahaya di hujung terowong yang gelap gelita. Selepas hari itu, keadaan rumah kami melalui detik kedamaian yang mendebarkan. Istri saya tidak jadi pergi, namun kami tidak menerima apa-apa panggilan daripada Aisyah. Adakah dia sudah baca surat tu, atau dia dah baca tapi hatinya tetap tak berubah? Hati saya sentiasa gundah gulana menghitung hari. Sehinggalah masuk hari kelima selepas surat diposkan. Pada waktu petang, keajaiban berlaku. Loceng pintu rumah berbunyi, dan saat saya membukanya, anak saya Aisyah berdiri di situ. Wajahnya kelihatan sangat cengkung, dan matanya bengkak teruk akibat terlalu banyak menangis. Abah. Aisyah terus memeluk saya erat dan menangis tersak-esak seolah-olah dunianya runtuh. Aisyah minta maaf. Aisyah berdosa Abah. Aisyah banyak buat salah. Menepuk belakang badannya saya tidak mampu berkata apa-apa.
Saya hanya mampu berkongsi air mata bersamanya. Selepas tangisannya sedikit reda, Aisyah mengangkat wajahnya dan melihat istri saya yang berdiri di belakang saya. Tanpa sebarang keraguan, Aisyah terus pergi kepada istri saya dan melutut di hadapannya. "Makcik, Aisyah ada buat dosa besar. Tolong ampunkan Aisyah." "Ya Allah, Aisyah, apa buat macam nih? Bangun nak." Istri saya kalut dan coba membangunkan Aisyah. Tetapi Aisyah berdegil enggan berdiri. "Tak." Lepas baca surat Abah, baru Aisyah sadar betapa bodoh dan kejamnya Aisyah. Aisyah hampir hancurkan kebahagiaan Abah dan makcik disebabkan keegoan Aisyah. Aisyah minta ampun sangat-sangat. Anak saya benar-benar ikhlas menyesali perbuatannya. Saat itu barulah istri saya memegang tangan Aisyah, memapahnya bangun dan mereka berpelukan sambil menangis. "Tak apa Aisyah, makcik pun salah. Makcik tak pandai tangani benda nih. Makcik minta maaf ya." Malam itu, kami bertiga buat pertama kalinya duduk mengelilingi meja makan yang sama dan meleraikan segala simpulan duka di dalam hati. Aisyah memohon maaf berkali-kali karena tidak menyadari betapa dalamnya derita dan kesepian ayahnya, manakala istri saya membalut kelukaan Aisyah dengan kata-kata pujukan yang hangat. Memerhatikan dua wanita itu berbaik semula, buat pertama kalinya dalam 5 tahun, saya merasakan kesempurnaan erti kebahagiaan. Terasa seperti mendapat kembali anak yang hilang dan meraih semula senyuman istri tercinta. Selesai makan malam, Aisyah memandang istri saya dan berkata perlahan, "Mulai hari ini, boleh tak Aisyah panggil makcik?" "Mak?" Istri saya dengan mata yang berkaca-kaca, tersenyum lebar dan mengangguk. "Mestilah boleh, anak mak." Pada saat itu, barulah kami benar-benar menjadi satu keluarga. Sebelum Aisyah pulang, dia sempat berbisik kepada saya, "Abah, jaga mak baik-baik ya. Lepas nih, Abah dengan mak selalu tunjuk gambar dan message Aisyah ya. Tengok korang berdua bahagia." Itulah perkara paling menggembirakan hati Aisyah. Mendengar kata-kata itu, segala perit jerih dan konflik sebelum ini mencair umpama salji di simbah mentari. Sejak hari itu, rumah kami mulai dipenuhi kembali dengan gelak ketawa. Hujung minggu, Aisyah akan bawa cucu datang bermain, dan istri saya akan memasak lauk pauk sedap khas untuk mereka berdua. Mereka berdua menjadi begitu akrab, persis ibu dan anak kandung. Pergi membeli belah bersama dan berborak dalam telepon berjam-jam lamanya. Dan antara saya dan istri, gelora cinta yang membara itu kembali bernyala. Dengan restu daripada anak saya sendiri, kami tidak ada apa-apa lagi halangan. Istri saya menjadi lebih agresif menzahirkan rasa cintanya, dan saya dengan penuh sukacita membalas pelukan kasihnya. 3 ke 4 kali sehari pun saya tidak lagi merungut. Kami memastikan kewujudan satu sama lain sentiasa dihargai, membiarkan cinta senja kami marak menyala. Kini, kehidupan istri saya kembali diselubungi mimpi indah kebahagiaan. Rumah kami bukan lagi ruang kosong yang dijajah kesepian dan kesunyian. Setiap pagi, saya terjaga di dalam pelukan hangat istri saya dan memulakan hari dengan ucapannya yang sangat manja. Tuntutan tanggung jawab batin istri saya yang banyak kali sehari itu masih berterusan. Tetapi anehnya ia tidak lagi menjadi beban kepada saya. Sebaliknya, tenaga tanpa batasannya itu telah menjadi tonik kehidupan saya. Disebabkan dia, pada usia melepasi pertengahan 60-an ini, saya rasa mampu menandingi stamina dan keyakinan lelaki di usia 30-an. Pada hujung minggu, rumah kami akan riuh rendah dengan ketawa Aisyah, menantu saya Farid, dan telatah cucu lelaki yang nakal. Istri saya menjaga dan memanjakan cucunya seperti seorang nenek sebenar, manakala Aisyah pula rajin membantu ibunya menguruskan kerja-kerja dapur. Memerhatikan keharmonian itu, saya merasakan impian saya untuk membentuk potret keluarga yang sempurna akhirnya menjadi kenyataan. Pernah sekali Aisyah berbisik kepada saya, "Abah, mak tuh memang perempuan yang sangat baik." Baru Aisyah tahu kenapa Abah sayang sangat dekat dia. Kata-kata ringkas anak saya itu membuatkan saya rasa seolah-olah memiliki setiap benda indah di dunia. Pada suatu hari di musim luruh dedaun pokok, kami berempat sekeluarga pergi berkelah di sebuah taman botani di pinggir bandar. Di bawah rimbunan pokok tecoma yang berbunga merah jambu ibarat sakura Malaysia,
Kami membentangkan tikar dan menjamu selera bekal nasi lemak dan lauk pauk yang dimasak penuh kasih sayang oleh istri saya. Cucu lelaki saya berlari riang di atas padang rumput, sementara Aisyah dan Farid melihat telatah anak mereka dengan senyuman bangga. Istri saya dengan manja melentokkan kepalanya ke bahu saya. "Abang, saya rasa bahagia sangat sekarang. Harap-harap ini bukanlah mimpi." "Mimpi apa pula, sayang? Inilah realiti kita," balas saya sambil menggenggam tangannya dengan erat. Tiba-tiba cucu lelaki kami berlari ke arah kami. "Atok, Tok Wan? Coba Atok cium pipi Tok Wan," katanya tiba-tiba. Kami berdua terus merona merah, namun Aisyah dan Farid bersorak menyokong anak mereka. "Haa Abah, nak tengok juga Abah romantik." Walaupun agak segan silu, saya tidak mau melepaskan peluang bermakna ini. Saya memegang pipi istri saya dan mencium bibirnya dengan lembut. Kedengaran bunyi tepukan dan sorakan daripada mereka. Sinaran matahari sangat hangat, dan kelopak bunga tecoma berguguran perlahan ibarat salji merah jambu. Pada saat itu, saya rasa tiada yang lebih sempurna di dunia ini berbanding kehidupan saya sekarang. Malam harinya, selepas kembali ke rumah, kami berbaring bersama sambil menceritakan apa yang berlaku siang tadi. Hari ini tengok Aisyah dan cucu main sama-sama. Rasa sempurna sangat keluarga kita. "Betul tuh bang, saya pun rasa macam kita semua dah betul-betul bersatu. Nih semua sebab abang," katanya sambil merapatkan tubuh ke pelukan saya. "Tak, nih sebab awak. Kalau bukan sebab awak yang hadir dalam hidup abang mesti masih duduk murung sorang-sorang dalam rumah gelap tuh." Kami saling memuji dan tertawa panjang. "Abang," istri saya membenamkan wajah di dada saya. "Petang tadi banyak sangat bersenam kot jalan ke taman tuh. Tiba-tiba badan saya rasa panas semacam pula malam nih." Saya terus faham apa maksud tersembunyi istri saya. "Ya ke? Kalau macam tuh, boleh tak pindahkan sikit haba panas tuh dekat abang malam nih?" usik saya. Istri saya ketawa manja sebelum mencari bibir saya. Malam itu, kami menyemai cinta dengan penuh kegairahan, jauh lebih hebat daripada kebiasaannya. Ia bukan sekadar memuaskan kehendak nafsu, ia merupakan lafaz kesyukuran atas nikmat wujudnya orang tersayang dan juga doa suci untuk kebahagiaan masa depan kami. Kini saya tidak lagi keseorangan. Di sisi saya ada istri yang mencintai saya melebihi sesiapa di dunia ini. Anak dan menantu yang merestui kebahagiaan kami, serta cucu kesayangan penawar duka. 5 tahun lalu, saya kehilangan istri dan mula berputus asa dengan segala-galanya. Namun Tuhan telah merancang dan menghadiahkan pelangi kebahagiaan sebesar ini di pengakhiran cerita saya. Setiap pagi apabila saya membuka mata, saya melafazkan rasa syukur. Bersyukur karena semua ini bukan mimpi, dan bersyukur atas kehadiran insan-insan istimewa di sisi saya. Jika ada antara Anda yang sedang menderita akibat parut silam dan kesunyian seperti saya suatu ketika dahulu, saya mau berpesan, jangan sesekali hilang harapan. Perjalanan hidup ini jauh lebih panjang daripada apa yang kita bayangkan, dan di satu sudut yang tak terduga, mungkin ada takdir dan kebahagiaan baharu yang sedang sabar menanti. Usia itu hanyalah angka. Tidak ada istilah terlambat untuk memulakan kembali sisa kehidupan dengan cinta. Apa yang paling penting adalah mempunyai keberanian untuk memilih bahagia. Saya berharap kisah hidup saya mampu memberi sinar dan semangat kepada Anda semua. Terima kasih. Melalui kisah ini, apakah pengajaran yang boleh kita peroleh? Saya percaya coretan ini bukan sekadar penceritaan tentang cinta sepasang kekasih warga emas, tetapi merupakan cerminan refleksi tentang kehidupan kita. Seperti yang dilalui oleh Haji Rahman, kesunyian bukanlah semata-mata keadaan keseorangan, tetapi satu penyakit batin yang perlahan-lahan merobek jiwa dari dalam. Kita sebagai anak sering memandang ringan akan ketiadaan pasangan ibu atau ayah kita, tanpa menyelami betapa beratnya emosi yang mereka perlu tanggung setiap detik. Kisah cinta di penghujung usia dalam penceritaan ini bukanlah tentang kebejatan nafsu orang tua. Ia adalah ronta tangan seorang manusia yang mahu terus merasai denyut kehidupan yang semakin malap. Ia adalah pilihan terdesak untuk kelangsungan jiwa. Seringkali kita menyangka cinta itu hanya milik darah muda,
Tetapi kisah ini membuktikan cinta tidak pernah disekat oleh angka umur. Cinta yang bertambah mendalam di saat uban memutih ini memiliki kuasa magis untuk menyembuhkan luka silam. Bantahan keras Aisyah adalah wakil suara kekeliruan yang sering menimpa si anak. Terperangkap antara rindu yang mendalam buat ibu yang telah tiada dan melihat kebahagiaan baharu sang bapa, acap kali anak-anak tersasar arah. Persoalannya, apakah makna ketaatan dan keikhlasan berbakti yang sebenar? Adakah dengan memenjara ibu bapa kita ke dalam memori masa lalu? Atau menyokong sepenuhnya kelangsungan hidup mereka agar sisa usia mereka tidak dirobek derita? Hakikatnya, kebahagiaan itu hanya berpihak kepada insan yang berani. Haji Rahman melangkaui norma skeptikal masyarakat dan ketakutannya terhadap kemarahan si anak, berani merebut peluang kebahagiaannya sendiri. Keberanian dan luahan komunikasi yang telus itulah yang merubah kebencian menjadi restu keluarga. Ikhlas itu harus disuarakan barulah ia difahami. Jika Anda terpenjara dalam kabus kesunyian, beranikanlah diri untuk menghulurkan tangan, dan sekiranya ibu atau ayah Anda mula mencari pelangi baharu di hari senja mereka, lapangkanlah dada dan raikanlah hak mereka untuk bahagia. Ini karena sisa kehidupan mereka bukan milik sesiapapun selain diri mereka sendiri. Kisah yang dipaparkan tiada kena mengena dengan sesiapa yang masih hidup atau telah meninggal dunia. Ia diolah sebagai bahan pengajaran dan memberi kesadaran mengenai nilai kasih sayang, toleransi keluarga serta refleksi minda penonton. Seluruh jalan ceritanya dikarang sebagai hasil karya penulisan saya semata-mata. Ketika mengolah naskah ini, ada pedih yang singgah di hujung hati saya. Perasaan sunyi yang digambarkan oleh watak utama bukan sekadar cereka. Mungkin inilah realiti menakutkan yang dialami oleh ibu bapa di sekeliling kita sekarang. Saya mahu menyampaikan pesanan bahwa ikatan cinta tidak pernah menjadi hamba kepada umur manusia. Reaksi marah si anak hanyalah manifestasi kerinduan buat si ibu yang telah dijemput ilahi. Namun apa yang lebih utama adalah masa depan bapa yang masih hidup di atas dunia. Tindakan sang ayah berhadapan takdir memilih kebahagiaannya, dan memujuk hati anak dengan ikhlas sungguh meruntun jiwa saya. Pada akhirnya, kita akan mengerti bahwa keluarga yang sebenar bermula dengan hati yang saling mendoakan kesejahteraan satu sama lain. Saya berdoa agar cerita ini meninggalkan kesan di hati sanubari Anda semua. Jika Anda tersentuh, jangan lupa berikan sokongan Anda untuk terus memberikan inspirasi. Adakah Anda sendiri atau kenalan Anda pernah melalui saat di mana cinta lambat hadir mengatasi konflik di dalam keluarga? Kongsikan jawaban dan cerita Anda di ruangan komen. Mana tahu, kata-kata semangat yang dicoretkan oleh Anda mampu menjadi sinar pengharapan buat insan lain di luar sana yang sedang dihimpit kesunyian. Terus sokong kami untuk menyajikan cerita yang membuai kalbu. Terima kasih.